Dalam pada itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad mengesahkan 101 kes telah dilaporkan mengalami sesak nafas akibat pencemaran udara. 70 kes baharu dilaporkan setakat pukul 12:30 malam tadi. 6 kes telah dimasukkan dalam ward di Hospital Sultan Ismail dan berada dalam keadaan stabil. Kes-kes lain telah diberikan rawatan pesakit luar secara kumulatif sejak daripada 21 Jun sehingga 23 Jun jam 12:30 malam sebanyak 101 kes telah dilaporkan. Tambah beliau, pusat operasi kembali beroperasi semula pada hari ini susulan kejadian sesak nafas melibatkan 30 pelajar dari Sekolah Menengah Tanjung Puteri Resort dan terbaharu Sekolah Menengah Taman Rinting 2. Beliau menjelaskannya di Putrajaya.